serabut jersey X Treble Kelantan ni. Korang tengoklah jersey yang diorang release ni, brand lokal, brand Kelantan, PUC Sport lancarkan jersey terbaru untuk X Treble Kelantan untuk match lawan dengan Kedah. Sekejap, sebelum korang teruskan layan video ni, jangan lupa untuk follow Parley Traffic, sebab Parley buat konten pasal jersey dan juga bola sepak. Design ni memanglah dia ada tema, iaitu tema mash up, gabung-gabung jersey. Tapi untuk jersey ni diorang serabut sikit lah design. Sebab untuk jersey ni dia punya logo brand macam brand Warriors dengan brand Sport Zone tu ada dalam jersey ni. Sepatutnya tak perlu pun brand Warriors dengan brand Sport Zone. Just letak je brand PUC tu sebagai brand jersey. Dan paling serabut sekali bila mana jersey ni dia letak logo penaja jersey-jersey dahulu macam Happy, Hotlink, TM, Mami, Yakult, banyak lah diorang letak. Tapi diorang letak separuh-separuh je. Bermaksud kat sini diorang tak nak letak full lah. Kalau letak full macam ibarat macam Happy ke, Yakult ke, TM ke sponsor the jersey. Depan dah serabut, belakang pun serabut juga. Ada belakang pula ada cengal jati, macam-macam lah dekat belakang tu. Baju ni serabut tak serabut pun, ramai juga yang beli baju ni. Memang mantap sebab baju ni ada sentimental value di mana jersey Kelantan menang treble dulu digabungkan menjadi satu. So next video mungkin Parley akan buat video designkan jersey X Treble Kelantan ni pakai konsep yang sama, konsep mash up, tapi pakai brand Traffic. So kalau ramai nak tengok boleh komen dekat bawah, nanti Parley buat video.